Ya, kita tengok orang kebulok makan. Kebulok, lapak teruk. Wah, ni sekok lagi ni. Pakai baju T90 ni. Lapak teruk. Wah, ni sekok lagi. Sekok lagi. Wah, ni apa dah? Oh, dah cukup dah makanan ni. Nyang lah. Kebulok makan. Kedara. Oh, ni hidup gua. Minum ni. Minum ni. Ini kan cingok. Sedap. Apa bau dia? Oh, terasa kenyang. Oh, ni seekor lagi gemuk. Oh, gila. Ni seekor lagi gemuk gila ni. Tu, air tu. Mineral. Ini air ni. Orang tak boleh ni. Air kekuatan. Irok lagi, dek. Ah, makan. Makan, dek. Nah. Minum. Wait. Dek. Ya Allah, hang janganlah nak minum. Dek, ah minum kan. Nak buat macam ni ah. Buat. Kita Oh, yeah.